Terima kasih Raja Lebu kerana lebih positif dalam mendukung gagasan menoktahkan kemiskinan Tegal, dan ini penerusan daripada langkah awal termasuk sistem e-kasih mengumpul pengkalan data kemiskinan di bawah ICU Jabatan Perdana Menteri. Setakat 15 Mac 2023, jumlah dikenal pasti 123,243 ketua isi rumah miskin Tegal telah berdaftar, walaupun saya memilih untuk meletakkan 130,000 kerana kemungkinan angka ini bertambah. Di antara usaha yang diselaraskan termasuklah IPR, iaitu Inisiatif Pendapatan Rakyat, Sumbangan Tunai Rahmah STR, dan kepada 400,000 golongan yang mudah terjejas, keseluruhan subsidi, bantuan, insentif dalam seluruh kerangka ini mencecah 64 bilion ringgit. Ini termasuk konsep payung rahmah. Sejumlah 750 juta ringgit telah diperuntukkan untuk tujuan IPR, 750 juta dengan tiga inisiatif yang telah diumumkan oleh Menteri Ekonomi baru-baru ini, Intan, Insan dan Ihsan. Kemudian ada lagi selain daripada inisiatif usahawan tani, inisiatif usahawan makanan dan inisiatif operator perkhidmatan, beberapa langkah lain termasuklah usaha memudah cara dalam urusan pelantikan pekerja, menyediakan peralatan dan kelengkapan serta memberi bantuan allowance tambahan kepada peserta, dan Majlis Pembenaran mengemukakan nama-nama peserta supaya dapat disantuni secara langsung. Ini hanya beberapa kaedah memudahkan. Dan STR yang diberikan kepada hampir 9 juta penerima. Saya kembangkan ini kerana ia mencakup jumlah yang disebut kemiskinan Tegal, dan oleh kerana semua jabatan dan kementerian yang terlibat ini dikerahkan, saya yakin jumlah 130,000 ketua isi rumah ini mampu kita tangani dalam tahun ini juga, insyaAllah. Cik Raja Lebu. Terima kasih Yang Amat Berhormat Tambun. Saya teliti jawapan daripada Yang Amat Berhormat Tambun tadi. Cuma